Assalamualaikum. Kami daripada MY Consultants sekali lagi menganjurkan ceramah eksklusif bersama Al-Fadil Ustaz Sharhan Syafi'i yang akan menyampaikan ceramah bertajuk Penyakit Menghapus Dosa yang akan berlangsung pada 18 November 2012 dan bermula pada 10 pagi hingga 1 tengah hari bertempat di Madrasah Al-Arabiyah Al-Islamiyah Tua Payoh, Singapura. Semua dipersilakan hadir. Terima kasih.